Hai korang, anak korang kerap batuk dan sesama? Cuba ni minyak ni. Minyak Mama Zul Baby Oil ni, dia dalam ni ada kemuning hitam, saffron, ada cengkeh. Memang bagus untuk batuk dan sesama baby. Cuba korang minyak. Apa yang bagus minyak Mama Zul Baby Oil ni? Minyak ni dah dibacakan ayat-ayat ruqyah, dah didoakan, dan juga yang penting minyak ni ada kasturi kijang asli. Mana nak cari minyak yang ada kasturi kijang asli untuk baby? Kasturi kijang. Jangan sapu kat baby direct tau. Kulit baby sensitif. Tapi dia bila kita campurkan dalam minyak, insya-Allah kulit baby selamat, takkan apa-apa. Tak akan memberi kesan sampingan pada kulit baby. Sebab dia dicampurkan dalam minyak. Minyak ni kita guna minyak zaitun. Ada saffron. Bagus untuk legakan batuk dan sesama baby. Nak buat macam mana? Titik, 2-3 titik dekat tapak tangan. Sapukan dekat dada, dekat leher, dekat atas belakang bila anak tu sesama. InsyaAllah sesama hingus dia cepat kering. Mana nak dapat minyak ni? Grab sekarang dekat beg kuning dekat Bayu. Dekat Bayu tau. Beg kuning dekat Bayu. Order sekarang. Minyak ni stok dia terhad tau. Bukan minyak OEM, bukan minyak kita buat kat kilang tau. Kita buat sendiri tau. Kita doakan, kita bacakan ayat-ayat ruqyah. Mana nak dapat minyak yang murah tak sampai RM30, 20 ml dengan harga cuma RM25.90 je. Murah tau, murah. 20 ml ni bukan sikit, bukan 10, bukan 15 ml, 20 ml ada kasturi kijang. Cepat order sekarang tekan beg kuning dekat Bayu. Order sekarang cepat, stok tahap tau, habis menyesal. Anak batuk tu takkan nak